¿Qué? ¿Si estoy en Skype? No me da. Subo, o sea, no subo. Sama berpuasa untuk hari yang keberapa pun dia tak ingat. Okay, hari ni, sorry, semalam dia tak stream. Sepatutnya dia stream semalam, tapi my husband dia pakai PC. And tadi pun bertanya aku apa dia habis guna PC aku 3 pagi. So biasa, oh, time tu biar dah, dah pass out dah, dah tidur lah. So subuh ni, time ni kita ni stream lah, ok. Hello morning, hello. Kata, kata hello cherry, sebenarnya kena sekolah, sorry ya, bye bye. Tak apa tak apa, yang mana nak pergi sekolah pagi ni. Ok, selamat masuk sekolah, ok, belajar, belajar rajin, ok. All the best, ok. Tak apa tak apa, don't worry, don't worry. Biar faham, ok. Ok, so, ok, Wolfie, ok, selamat sekolah, bye bye, take care, ok. Okay, salam kat cikgu eh, dengan kawan-kawan. Ya pun pagi ni pun stream tak lama. Kejap je. Tak nak tanya. Eh lama ni Lota nak loading. Tota. Tengah stream. Morning, morning baby. Good morning, my dear. Oh. Saya pun pergi sekolah dah ni. Bye bye. Okey, bye bye Hatijah. Okey, cik. Acik tengah golek-golek. Ni tengah golek-golek. Oh, tengok chat member ni. Baik sikit. Tak, yang ramai macam. Okey, cik. Okay, nanti dah habis game nanti Acik join kot. Oh, hari ni sekolah ke? Eh? Mungkin tak semua ke? Tak, eh, bukan Nuzul Quran ke hari ni? Tak semua cuti eh? Tak semua tempat cuti eh? Macam KL cuti Nuzul Al-Quran. Tak semua cuti ke? Okay, tu public holiday eh? Selamat pagi Miha, selamat pagi Alisa. Mungkin kat setengah tempat tak semua negeri rasanya. Itulah, tak semua negeri eh. Oh no. Tapi tak apa. Oh, tujuk aku. Astaghfirullahaladzim. Dia pakai apa tadi ya? Oh ni lah. Okay. Okay, jom kita tukar screen. Pergi ke game. Kata Salam Nuzul Al-Quran semua. Alamak, sendawa lu. Bukan sendawa tu. Kita main tubo lah. Nak. Kita main tubo. So, eh, ni macamnya nak main Valorant. Nak main Valorant. Sebab ada map baru kan. Kan nak buka Valorant guys. Dah buka Valorant lah. Ya, main balon lah. Kita
main Valorant sebab ada map baru. So, dia nak tahu. Eh, dia tak nak keluar pula Valorant ni. Dengan siapa? Seorang. Seorang je, cik. Seorang je. Dia tunggu acik je. Oh, ada adik ni. Kata, hello, good morning, Daya. Hi, Frost. Eh, hi, Zarina. Lama tak so stream, eh? Lama tak nampak korang masuk. Lama tak main game dengan acik. Sekejap eh, biar tengah buka Valorant. Nanti masuk lah ni. Okay. Tak tahu detect ke tak, harap detect lah. Allah Akbar. Detect tak, please lah detect. Good morning, hello Eza. Tak habis type dia dah send tu lah. Eh, dia tak nak keluar pula Valorant ni. Kau hajar eh. Okay, dah keluar dah. Alhamdulillah. Yang itu kita nak tu add member yang tak tahu lah korang ada tengok tak time dia stream tengah malam. Eh, vision mismatch. Oh, orang tak update lagi ya, kicap. Hari tu like ni kot rasanya, game ni kot. Eh, bukan yang ni. Ni asal lah. Sure. Eh, bukan ni juga. Habis mana? Stop ke Shira? Oh ni Aditi. Head friend. Kita aja. Mana tahu nanti kita boleh main dengan diorang sama-sama. Dan diorang ni streamer juga. Diorang ni streamer. Streamer dekat Facebook. Kata apa ni? Well, it's been a while. Hi, Easy Play, how are you? Good morning, by the way. Kata, hello Miha, hello Daya. Hey, Stalker. Good morning, Stalker. Nur Aziz Abdullah. Hello Miha, hello. Hey, Stalker who? Good morning semua. Ah, masalahnya kalau Miha. Okay, sorry lah eh. Kalau ada yang share and like Bia punya stream dekat Facebook, kalau Bia tak shout out nama kau, minta maaf sebab Bia tutup some application dekat sini. So Bia takut like nanti dia crash. Okay, dia crash. Saya tak nak itu berlaku. Saya kena itu exit segala benda yang dalam ini. Apa aku nak delete ni? Okay, ni exit. Oh, exit wolf. Allah, aku terbuka tu pula. Banyak sangat benda ni. Apa ni? Parsec. Parsec ni apa? Quick. Nahimik Compensi ni apa? Oh my god. Banyak benda ni ada ni. Kenapa? Stalker nak join ke? Kata, good morning to YouTube behind. Good morning. Thank you. How are you, Izzy? Everything's good? Are you breakfast or not? Kata, hello Daya, ya. Say hi guys kat viewer kita yang ada dalam chat ni kan. Kawan-kawan kita. Okay. Tak tahu Stalker nak join ke tak. Kata. Sebab so, biar ada kat Discord. Acik ni kalau Stalker nak join. Kita masih bangun-bangun lagi. Dead match. Morning. Spike rush aku.
Satoki and Satoko Spy Rush. Okay, I've been fine. How about you and everyone else? Me also, so far so good right now. Just having hard time. Yeah, Chris. That it. That is it. I. Nanti kita boleh main and join dengan diorang. Hai Miha, hai semua, hai Pirate. Hai, Assalamualaikum Miha, Waalaikumsalam Putra Muhammad Ideal. Siapa lagi, biar termis. Apa tu Nur Aizan, biar terlepas chat tu. Delete chat dulu ke? Oh, jangan delete. I'm doing great too, and yeah. Siapa yang ada follow Miha? Rasanya tak semua kot follow Miha dekat Facebook and dekat personal Facebook and kalau and dia pun tak ada update kat mana-mana. About my husband, good to know. Yeah, my husband sakit balik and dia on off sakit kepala and dah ada orang ambil dah. And then dia pun jalan pun kiri kanan and kata so Rabu depan like ada appointment doktor. Alo tak ajak. Rai je baru masuk, macam mana nak ajak? Biar dia kat Discord aci. Itulah Rai, jangan delete nanti Discord. Mari lepak kat Discord. Kita kawan-kawan kena lepak-lepak. Okay, lepak-lepak, borak-borak, okay, dari hati ke hati. Ha, gitu. So harap 5 bulan ni jumpa doktor dekat Beacon Hospital. Terima kasih pada yang kawan-kawan kita dekat Facebook yang support Biha, yang suggestion dia recommended dengan hospital ni. Kata so kita tengok lah, biar ada plan like nak rawat my husband. Biar dah tak nak dah bawa husband biar pergi Negeri Sembilan buat rawatan tradisional yang mengarut tu. Tak ada satu perubahan apa pun kat dia. I don't see any different. I don't see any good. Seorang ke? Biar seorang je Rai. Lepas tu jaga acik masuk kot. Betul. Sedikit bosan nama dia. Wish. Buka lah sorry lah hari tu like ada orang komen dalam enemy chat and then tak perasan like diorang duk cakap pasal Miha. Oh my god, so bad thing. Terpalau pula diorang kan. Takde niat nak palau, biar tutup chat. Oh, everything goes really well and good lesson for you husband Miha. Thank you, nanti hantar link Discord. Alright, boleh chat right now, biar hantar dekat Rai. Mana Rai? Dah. Okay, dah. Yeah. Assalamualaikum Kak Biha, Waalaikumsalam. Aku tutup tu. Oh, sana sini. Assalamualaikum. Ni kami ambil aku salah hantar. Selamat pagi. So, balik pada cerita pasal yang rawatan tu. Like, biar baru ni lah ada. Saja go Google.
Dekat Google lah. Google kat Google lah, dekat mana lagi kan. Oh my god, Biha, apa aku cuba nak cakap ni. Like ada cara cari rawatan lah, macam mana nak cure ketumbuhan kat kepala ataupun kanser kat kepala kan, tanpa tanpa operation. So operation terlalu bahaya, is too high risk, lagi-lagi melibatkan otak kan. Kan we never know, like mungkin my husband akan lumpuh ke apa, itulah like my mandi in-law punya family risau sangat kan, takut apa-apa berlaku kan. So nak tak nak lah. Oh, Allah khabar, tujak kau. Amak, bilik kunci. Bilik kunci, masuk masuk je, nanti biar tarik. Masuk je mana-mana, masuk je mana-mana. Nanti biar tarik, alamak. Nanti masuk je mana-mana yang boleh masuk, nanti biar turun. Tak tahu boleh buat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekejap, sekejap, kita buat tarik, turun aci sekejap. Tak buat turun ni pula. Buat turun, ah, okey dah. Eh, Rai. Aci, aci. Aci tengah lain. Aci lain drama. Sahur eh, pagi-pagi ni. Wish, awal sangat. Aci, mana aci? Aci, tak, aci tak ada. Aci kat, kat handphone. PC dia tak on. Eh, PC dia on tapi dia AFK. Aci merajuk, aci. Aci merajuk. Tak tahu lah. Itulah kau, Rai. Wah, cik dah merajuk ah. Sempat lagi dia Valorant pagi-pagi ni. Eh, Maira, sempat ah kita Valorant pagi-pagi ni. Pagi mulakan dengan Valorant. Yeah. Bukan dimulakan dengan bismillah eh. Dimulakan dengan Valorant. Allah, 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 Allah. Jom main map baru. Jom, jom, jom. Ada, ada, ada. Kau update ada dulu. Ada, ada, ada. Oh, kau hajar eh. Go me, huh? Allah, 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 Allah. Allah. Allah, depan tu. Alah, nyawa aku slow. Patut aku tunggu dulu, silap. Itulah, tamak sangat nak nak bunuh kan. Itu lah. Itu lah, pisang, bye. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Ami. Try lah kiri. 30 seconds left. I have this bike. Belakang ni. Dapat. Nice try. Wilai macam tu peluru. Macam tu nampak. Aku dah tak boleh nak gelap-gelap pagi ni, mampus aku. Aduh, bak kelakar diorang. Kata, hai, selamat pagi semua. Selamat selamat bersahur. Bunan ni, selamat puasa. Dah habis sahur lah. Minum je. Aku baru nak kata, macam, like, ah, sila-sila kan. Lepas tu, minum. Bungok, Rai. Puasa, Rai. Suka, Rai, eh, pagi-pagi ni. Jaga, jaga, jaga. Ismail, pakai mana Ismail? Mana Ismail? Selamat pagi. Allah, salah peluru weh, lari. Hai Ismail. Kata selamat bersahur, apa ni dah, ni dah habis. Kan, salah-salah sebut. Mana Ismail? Mana? Kata nampak je. Ada tadi. Oh tu lah. Atas tu, ya Allah, cat naik atas sekali. Hai Ismail, hello, mak pagi. Selamat pagi Ismail. Kata beria aku cari lah. Kata, ya Allah. Kata, oh, punca dekat atas sekali. Tak perasan. Di sini, yeah, nampak dah. Yeah, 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 Jimin. Di sini, di situ. Di sana. Situ, ah.
Cover. Cover, Aguinho. Makan. Ni semua orang tengah mamai. Blur kan lah. Ah, dapat pun. Yeah. Sila lah, tadi patut masuk map baru lah. Biar yang ni tunggu Rai dengan boleh Acik. Boleh pilih, dah boleh, yang Grace tu boleh pilih. Oh, yeah. Haa. Dia tak sama macam ni. Dia Breeze saja. Breeze. Tapi Grace tak ada dekat common. Tak ada. Rated lah. Dia nak bagi orang biasakan dulu. Biasakan dulu kan. Then like map tu besar sangat tu. Itu tempat main OP boleh lah. Serius. Map macam CS. Ya lah. Lebih kurang. Dia campur. Allah. Belakang tu lah. Tekan B. Hai. Mana Rai? Tak on lagi ni. Dia tak ada ni je. Kan. Dia sahaja kan. Mana ni spike? Get out of my way. Spike, where the spike? Oh my god. Allah, bodohnya. Aduh. Brim, you hold the spike, where are you? Wah, oh, selamat. Oh. Tak tahu dekat mana. Jaga belakang. 30 seconds left. Hey. I have this bike. Apa orang dia buat? Rai, kenapa Rai? Dia ada apa-apa. Oh wah. Kenapa dia tulis orang version mismatch? Dia ni, dia tak update lagi. Kot. Ada update dia ni. Sikit je, tak banyak.
Breeze. Breeze. Who am I kidding? My knees are gonna kill after this. Breeze. Breeze. Spy. Can I have the spy? Thank you. Smoke's down. Flash out. Enemy spotted. Ui, OP. Uau, OP. Ele deu OP, véi. That headshot. Deu se for OP, hein. Let's go. Kaiser. Oh, sini boleh block rupanya. Hehehe, semua tak ada skin. Manjarera. Oh, dapat. Nice. Can we? Hey, Biha dan semua. Hai, Shasha. Selamat pagi, Shasha. Hari ni kita ada bersama dengan Abang Rai. Okay. Abang. Acik AFK tengah layan drama, nanti dia masuk. Nanti biar WhatsApp dia. Aku pulang tanpa minta. Ui, belakang. Oh. Ambil spike. Oh, stop watching. Kau berikan aku bahagia. Berikan aku derita. Nice. Tetaplah acik tengok drama. Tetaplah acik tengok drama. Nak ni ke? Kau berikan aku bahagia. Kau berikan aku derita. Wow. Cepat, sambung. Kau berikan
Aku bahagia. Aku beri kau derita. Salah. Sorry ah. Disconnect. Astaghfirullahalazim kena. Oi mak kau. Yang kau pun terkejut. I'm from Malaysia. Oh Allah Akbar. Malaysia. Bersama. Ya Malaysia. Yes. Oh assalamualaikum. Waalaikumsalam. Melayu. Hello. Melayu, Melayu. Melayu, Melayu. Melayu. Hah? Apa dia? Bisa kan? Bisa bahasa. Melayu. Bahasa apa? Bahasa, bahasa apa tuh? Ya, Rai, Rai, Melayu, Rai. Bahasa Indonesia, Indonesia. Melayu. Oh, paham aja bahasa Indonesia. Oh. Enggak paham deh. Enggak paham deh, aduh. Dede-dede. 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 La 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 la. Aduh, buta mataku. Aduh, bongok dah Rena dengan ni. Gila pun nak bunyi carut ni, aku kata buta je lah. Ini Malaysia jam berapa sekarang? Sekarang jam berapa? Sekarang jam 7 pagi. 7 pagi? Entah. Satu jam ya? Ya, satu jam dari, bezanya. Kamu? Dari tempat. Oh, kamu daripada Indo. Iya, daripada Indo ni. Indonesia. Tadi kata Indo, kata Indonesia. Indo, Indo tapi Indo. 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 Oh. Berapa lama? Nen, sakit. Stardew Valley, best tak? Tengoklah, tengok orang lah. Tak banyak je kata. Kalau macam nak chill-chill. Chill-chill? Ah, chill-chill boleh lah. Chill-chill kan. Nak lihat bila. Stardew Valley. Stardew Valley Dia seronok lah bila buat duit. Of course puasa. Okay. Kata, cepat Rai. Cepat download. Beli. Berapa jam kalau di Malaysia? Sama kan? Ah, sama aja. Biasa satu jam macam ni. Wait, apa kote? Ayo, makanan. Makanan. Ini kayak ini. Kameranya super. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah. Lari.
Jalah dia. Oh my god. Last player standing. Flash out. Oh nice. Nice down A. Lucky. Lucky. Oh, astaghfirullahaladzim. Bagus tau, time-time ni kita boleh macam astaghfirullahaladzim, Allahu Akbar. Dia menyisahkan kita sebenarnya. Kita cuba. Jangan-jangan mencarut eh. Astaghfirullahaladzim. Au. Eh. Nak mencarut kan? Astaghfirullahaladzim. Gaut team versus NJM1 Esport. Oh, yang video tu. Oh, ada lawan ni. Eh. Oh, lama. Wah, tope di video sekarang. Ya. Nice untuk dia. Ya astaghfirullahaladzim, buta mata. Allah belakang aku lah, bodoh lah. Astaghfirullahaladzim mencarut. Allah astaghfirullahaladzim mencarut. Dia dong macam nak comeback je. Tu lah macam nak comeback je, janganlah comeback apa bang. Apa tu piring bila orang mati? Apa tu? Piring macam orang mati mana? Oh. Ada mayat tu macam ada. Oh, ada piring tu. Ah, biar off dia punya ni, dia punya body punya mayat. Oh, boleh off. Boleh. Dekat setting. Oh. So, kan biarkan pakai sage ni kan. So bila nak revive orang tu, mah satu mayat kita ni mana satu mayat teammate ni. So dia beza kan. Ah, so ada beza lah bila pakai tu senang sikit. Get out of my way. Kat sana. Spike down B. Ya. Cepat Abiha, jap. One enemy remaining. Aduh, Rai. Dua aja lah Rai. Dia save ni untuk OP. Long. No charges. No charges. My heal CD ke? Case spike. Acik turun bawah. Oh, sokok Aziz depan tu je. Depan. Nice. Okay. Papi culo. Ada yang like ke tadi? Sorry lah. Kenapa? Oh, awal Zulkifli. Terima kasih sebab like. Allah, abang minta maaf lah ya kalau tertinggal. Allah. Rai, aku tak mati lagi Rai. Tak, tengah test match. Kau tengah test vocal ke apa? We go. Wow. Wee.
seorang aku takut deh. Atas ada kamera super. Oh, atas. Oh, stop berarti. What? Oh. Come on. Oh, stop one enemy remaining. Who's next? Wait, look up. Allah, sayang. Ah, nice. Sikit. Nak habis dah. Jangan saya saja. Dengan mana? Tuh. Ya Allah, Rai. Sakit jantung aku momok. Siapa aku tak lemah jantung. Kejut gila. Mid. Kiri. Loncat. Ya Allah, tak kenal kau. Oh, stop kat sebelah kanan aku lah. Allahu akbar. Allah. Allah buta mata aku. Pending. Oh, stop kat sini. Acik balik ke atas. Oh mak kau. Acik. Acik tak ada lagi, biar tarik. okay. Acik dah. Biar punya. Ni ada tanda-tanda biar punya stream nak crash ni. Sebab terasa macam Allah, siapa kena tu? I know exactly where you are. What? Oh, you papi culo. Papi culo. Spike down A. Remember to talk to each other out there. We communicate. Dia nampak kita dulu ah. Nak habis ni. Lagi dua game dia. Lagi dua orang macam ni. Ya Allah. Lagi dua. Dua.
Wah, belakang aku bodoh. Carut juga akhirnya. One enemy remaining. Oi. Wush. Pahe. Tengah dekat smash. Oh. Momok-momok. Momok eh. Atas. Oh, nice. Nice. Match point. Let's finish this already. Can I get a drop? Want to drop? Oh, sorry. Tak cukup. Sikit lagi Rai, sikit lagi. Hello. Second please. One enemy remaining. Good luck. Time. Good job guys. Oh, menang. Yeah, Acik mana Acik? Acik. Acik. Amira. Mana Acik? Nana balik. Jom balik. Merai. Tene. Sikit lagi habis besok 10. Okey. Lagi berapa minit? Acik tengok drama apa ni? Dia punya kusyuk ni macam ni. Tak jadi ni. Aku nak tengok juga, tak kira. Nak tahu, nanti tanya cik. Aku cakap dah game crash. Tak tahu. Dia nak crash. Aduh. Kenapa? Dia nak crash ni, aduh. Salam sahur. Hai Danish Fitri. Sorry, biar punya Valorant tiba-tiba dia nak crash pula kan. Kita menyerah. Kita pergi Spike Rai sekejap. Setelah nak tunggu Acik ambil drama dia. Jom. Panas badan. Sorry. Kita lebih kenyang makan banyak sangat. Biha voice lah. Party voice. Aku tak nak. Push tu tak.
has found. Ooh! Oui. Breeze! Spider has breeze! Ooh! Can't you do it? Ooh! Get me a kid. Okay. Siapa nak ambil? Ambil kena. Aha, dah 3-2 release. Penyakit ini, what? Kenapa dia penyakit ini? Tak tahulah. Kenapa penyakit dia nama penyakit ini? Okay. Insya Allah, insya Allah, insya Allah, ada jalannya. Kenapa macam lari semacam ni? Suara tak semangat. Apa ni? Putra Mama Aidil. Okeylah Mia, gerak dulu. And saya harap semua urusan dipermudahkan. Semoga semua panjang umur rezeki dan kita semua dapat kemenangan di dunia dan akhirat. Amin. Amin, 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 amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sebenarnya dia memang macam tu. Dia nampak pensel panjang ni. Dia memang terus delete. Tapi tak apa, dia sempat baca. Don't worry, my dear. Don't worry. Cantiknya. Oh, cantiknya kan. Rai, nanti tengok kan. Rai biasa ngasih exco. Mungkin biasa dah aku main macam ni kan. Biar juling mata je ni. Aku tak tahu nak tengok mana tak kiri. Ada lagu, ada lagu. Macam mana nak pergi? Oh ni mid lah kira-kira kan? Oh. Allah, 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 Allah. Mid lah ni. Ow. For you. Paul? Aha. Oh. There. Mari dia. Dia kat sini, satu. Allah atas belakang, wih belakang, wih belakang, belakang, belakang. Ya, ya, ya. Tak tahu, mem ni. aku dah kata dah. Eh, biar punya Valorant crash, sekejap. Okay. Okay, aku dah tahu dah masalah. Masalah je aku kena lowkan graphic card. Kita kena lowkan kita punya quality gambar video. Oh my god. Gerak, gerak. Eh, Valorant, hello. Jangan macam ni, bang. Bang. Jangan begini, bang. Memori penuh, guys. RAM penuh, guys. Apa benda makan sangat RAM dengan CPU ni, tak tahu lah. Aduh, grafik kad aku kenapa tak jalan? Dah lah, 3060 mahal. Dah macam-macam. Nak banyak, banyak pakai duit ni. Ha. He's a... What? Daripada mana tu nak datang? Saya tak tahu. Eh, aku dengar lah orang tembak. Allah. Macam mana semua orang mati? Tak tahu. Aduh, boleh crash. Jenuh lah macam ni. Allah. Network problem. Yes. Macam nak ni graphic quality. Oh, low, low, low. Aku dah buat low lah ni. Last round before the switch. Phantom. Astaghfirullahaladzim. Fat benda. Asal? Crash lagi ke? Uh-uh. Oh, kejap. Astaghfirullahaladzim. Weh, aku tekan in-game gila. Spike Rush lah tu. Selamat Spike Rush. Astaghfirullahaladzim. Terkuatkan sikit. Kipas dia. Astaghfirullahaladzim. Tahu dah nak duduk mana. Tak tahu nak duduk mana. Kan, mat dia besar gila. Takut je.
blood! Oh, stop, buddy. Astaghfirullahalazim. Woi, janganlah begini, mang. Alah. Allah, crash lagi bang. Aduh. Kenapa dia tiba crash, Pak? Tuah. Wih, teruk crash ni. Aku dah masuk game kot tadi. Tahu dah gimana siap. Why did you plan that? Plan kat mana? How house? Tengok. Wih, main ni tak boleh masuk tu. Terus crash tu. Allah! Kat mana gila? Okay, kat Facebook aku ni end lah. I'm not AFK. My game is crashing. Please, dude. Oh my god, I'm not AFK. Takkan aku nak kena kecilkan screen. Should I? Lowkan resolution dia. GG lah. Tak nampak. Dia kata grafik kat terlalu minimum. Nah ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Cepat masuk. Aduh. Payah. Kalau kena juga terpaksa end stream dekat Facebook punya. Allah. Cakap dah. Hello. Okay, ada. Kalah. Aduh. Boleh pula dia nak crash. Tak main pun habis pula. Habis tinggal depan. Haa, dah masuk ni baru boleh. Oh my god. Jom. Video resolution. Macam mana nak buatnya? Window kot. Apply. Okay. Resolution dia. Okay, dah kot. Kan nak kena kecilkan lagi. Kita kecilkan. Allah. Kita kecilkan lagi. Ah, macam ni okey kot. Aduh, off IPS. Off. Okay, start. Okay.
Okay, window graphic quality off start. Okay, dah select dah apa dah ni kot. Tak okay lah, tu je lah. Jom lah. Oh, dah. Memang sebab rasa lah, cerita asuk lagi. Start lah, biar. Eh, dah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Maaf lah. Nani nani. Okay. Itu dah paling low ni. Try. Match found. Alright, split. There she go. There she go. Terkecil kan je lah.